Hai guys, so jom kita buat mango pavlova. Bahan-bahan macam dalam ni, tapi telur kuning tu tak payah. Saja aku letak sebab nampak cantik. So next korang lap-lap mangkuk yang nak mix nanti. Lepas tu masukkanlah telur putih. Telur putih ni 4 biji. Lepas tu korang whisk dia sampai dia kembang. Kembang berbuih tu. And then baru masukkan gula sedikit, demi sedikit. Macam ni. Okay, whisk je dengan kelajuan medium. Lepas tu sampailah dia jadi macam ni. Nampak tak? Macam tu kan? Lepas tu korang masukkanlah tepung jagung. Lepas tu masukkan esen vanila. Masukkan cuka dan secubit garam. Okay. Lepas tu korang whisk lagi sekali. Sampailah dia jadi cantik. Dia jadi macam berkilat macam ni. Nampak tak? Macam tu kan? Okay, dah siap. So korang ambil apa tu kertas ni, kertas minyak ni. Lepas tu korang acuankan dia lah. Macam aku tulis je kan, aku lukiskan bulat tu. Lepas tu korang letak atas tray. Tray aku ni kecil, tapi kalau korang punya besar lagi bagus. So korang letak dia, letak sikit batter tadi supaya dia melekat. Lepas tu korang letak lah tadi cream tadi tu. So bentukkanlah dia. Korang nak buat kecil-kecil ke, nak buat besar macam aku buat ke pun boleh. Tak kisah. So macam aku buat ni, aku terlampau banyak sangat. So nanti bila masak dia pecah. Lepas tu korang bolehlah bakar dia. Bakar dalam 1 jam setengah, 1 jam 15 minit. Next kita buat whipping cream. So kita perlukan whipped cream dalam 1 cawan setengah. Lepas tu heavy cream lah, bukan whipping cream, heavy cream. And then masukkan gula. And then masukkan esen vanila. Lepas tu korang boleh lah whisk dia sampailah dia jadi kembang, dia jadi whipping cream lah. Okay, sampai jadi macam ni. Nampak cantik. Lepas tu korang rasa dia macam sedapnya creamy-creamy tu kan. So nampak tak dia jadi macam, kita zoom sikit. Macam tu. Okay, dah siap lah ni. Lepas tu korang prepare lah mango ke buah-buahan lain lah kalau nak, tapi aku buat mango pavlova kan. So ni lah kejadian dia. Dia crispy di luar, lembut di dalam. Cuma yang ni aku terlampau banyak sangat batter dia. So dia merekah pecah lah sebab tak cukup ruang kan nak kembang. So kalau korang buat batter, kalau tempat kecil, letak kecil je. So letaklah cream tadi, whipping cream. Lepas tu susunlah buah-buahan yang korang nak cantik-cantik. Macam aku buat ni, korang layanlah dulu kan. Aku sajalah macam nak susun bunga apa, mango tu bentuk bunga kan. Macam nak try lah kan, sebelum ni tak pernah try. Macam nampak lah sikit bunga-bunga dia tu. Walaupun biasa je. Tapi tak apa, at least I try. Okay, so yeah, inilah kejadian dia. I suka, ya Allah, best killer. So jadilah pavlova. Ya Allah, serious. Kali ni punya pavlova yang aku buat memang sedap. Korang patut cuba, okay. Selamat mencuba, bye.